Hai, Assalamualaikum. So, untuk tutorial kali ini, saya akan tunjukkan bagaimana untuk membuat LED blinking menggunakan mBlock software. Okey, untuk yang first sekali, kita mestilah klik pada board, and then kita mestilah set pada Arduino yang kita pakai, seperti Arduino Nano. Okey, yang kedua, kita mestilah lihat pada port yang digunakan seperti mana dalam device manager. Selepas itu, kita mestilah keluarkan blok supaya kita dapat menghasilkan coding secara automatik. Baik, untuk mengeluarkan instruction coding, kita mestilah pergi kepada edit and kita klik pada Arduino mode. Alright, dah pun keluar. Baik, selepas selesai menyusun blok, bolehlah kita upload to Arduino. Alright, upload sini. Okey, itu saja.